dia angin kuat, angin kencang sudah mari. Ini petanda-petanda yang nampaknya kurang bagus ni. Kelam. Hujan pun dah mula turun. Angin dah mula meniup kencang. Wow. Wow, makin kuat angin. Lokasi di Kubang Sepat. Air hitam turun. Tengok. Kilat pun dah mula mari. Hujan dah turun lah. Oh. Tukang air bot tu lori. Saya terpaksa berhenti di tepi jalan. Saya kena aircon tak ada kereta. Kereta tak ada aircon. Tapi tengoklah suasana di sini ya. Kelam pelik. Oh. Oh. Pakai hitam belakang. Oh. Oh. Okay lah ya. Bye.